Assalamualaikum Abdul Rashid Kuasa Tanah. Hari ini kita nak bincangkan apa yang kita perlu fikirkan sebelum membeli tanah lot. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, basically apabila kita uh, I believe you ada ternampak iklan yang menarik di mana iklan tu dia akan cakap uh, tanah lot 50, 60, 70 ribu ataupun miliki tanah sendiri 50,000, 60,000, 70,000. so, persoalan yang akan timbul dekat dalam kita dalam di kita ialah wah menarik ini memang murah nak dapat banglo dekat kawasan Selangor ni mana boleh dapat sampai 300,000, 400,000 dapat satu banglo betul tak? Jadi maybe kita akan terus akan membuat booking whatsoever lah Jadi sebelum membuat booking tu You fikir-fikir dulu uh go through apa yang saya nak cakap ni and then lepas tu you decide kemudian adakah uh, pelaburan tu berbaloi ataupun tidak yang pertama yang kita kena fikirkan ialah kita kena make sure tanah yang yang nak dijual tu dia ada geran individu bila ada iklan yang sebegitu call orang tu tanya dengan dia ada geran individu ataupun tidak Okay, kalau tak ada yang individu then you have to think masalah-masalah yang timbul dekat uh, apa tu uh, transaksi ini satu ialah tak ada pembiayaan rumah usually orang yang menjual tu dia akan cakap uh, dia akan recommend buat pinjaman peribadi dia sendiri akan kasih borang dan segalanya jadi pinjaman peribadi ni dia lebih mahal daripada pinjaman uh, apa tu pinjaman perumahan biasa Adakah berbaloi untuk you mengeluarkan duit yang lebih mahal dengan apa rate yang lebih mahal untuk memiliki rumah tersebut. Nomor dua ialah pembinaan rumah di atas tanah tu mungkin tidak sah. Ini kerana kalau sekiranya uh, geran tersebut adalah geran tanah pertanian, geran master eh. Kalau geran master adalah tanah pertanian, maka hanya satu biji rumah je boleh dibina atas tanah pertanian untuk setiap satu ekar. Jadi dalam kes ni kalau dia dia pecah geran dia banyak tanah jadi you tak boleh dapat CCC ataupun you tak boleh dapat uh, certificate of completion and fitness eh. Uh, bila berlaku macam tu isu dia ialah nanti you punya insurans you boleh buat insurans tapi kalau ada apa berlaku kebakaran ke apa insurans you dia tak boleh claim. Okay, not only that, kalau kita bina rumah atas tanah yang tidak apa tu tidak dipecah milik ataupun tidak sah, hmm. uh, maka rumah yang kita bina tu tak kisahlah 200 ke 300 ke 400 ribu ke nanti bila kita nak jual rumah dengan tanah tu sebut uh, satu of course tak dapat tak dapat nak dapat nak jual pun orang yang nak beli tu dia pun tidak ada Uh, tak boleh mendapat uh, loan that is nombor satu nombor dua ialah tak um, rumah yang kita bina tu tidak akan dinilai oleh penilai dia cuma kira tanah tu je jadi investment kita untuk rumah tu tidak akan dikira jadi payah kita nak menjualnya kemudian yang keempat ialah masalah pemilikan kalau kita nak uh, if let say katakan ada satu tanah uh, tuan rumah tu di caveat semua tanah pemilik apa semua yang lot dekat dalam tu akan affected okay and then how about kalau pemilik tanah yang asal tu meninggal dunia bagaimana dengan apa tu kita punya uh, pemilikan uh, of course uh, mungkin dia boleh masukkan nama banyak nama lah tapi thing is messy sebab anything you nak buat pindah milik ke whatever kan ataupun you nak jual ke memang Uh, there is messiness lah kat situ kan jadi you kena fikir kat situ uh, bagaimana sama ada you ingin melalui masalah-masalah uh, kalau tak ada granne. Okey. tip yang kedua ialah kita kena semak keadaan tanah selalunya dekat atas geran ni nampak lawa kan kalau sekiranya apa tu kita dah nampak sekeping uh, piece of paper nampak lawa ada satu kotak tapi kita kena semak kita kena pergi sana dan tengok uh, keadaan tanah tu adakah dia rata ataupun dia uh, bukit cerun bukit so kalau sekiranya dia cerun bukit you banyak kerja earth yang earthwork yang you kena buat buat renta, uh, retaining wall retaining wall dia mungkin harga dia lebih mahal daripada harga rumah jadi semak dulu uh, keadaan tanah tu dia punya excess ada excess ke tidak kalau uh, dia lapisan yang ketiga macam tak ada jalan jalan apa jalan uh, jalan tau pun tak ada so you have to decide sama ada berbaloi untuk you ambil atau tidak sebab uh, ada yang offer yang um, tanah lot ni kadang-kadang lapisan yang kedua ataupun yang ketiga jadi memang reserve jalan ada tapi jalan tak dibuat you so you you kena sendiri buat uh, dengan uh, collectively dengan orang yang beli kat kawasan situ kan you kena fikir sendiri sama ada kerja tanah terlibat banyak terlibat structure sokongan sama ada tempat tu tempat suam area ke kalau tempat tu tempat yang berpaya nak buat rumah you punya sokongan piling you kena kuat dan yang ketiga you nak tengok layout dia kalau layout dia empat segi memang okey tapi kalau kalau layout dia tiga segi bagaimana you nak fit in you punya rumah atas tanah tiga segi tersebut okay uh, this one uh, you have to check zoning pula kalau sekiranya uh, apakah zoning kat kawasan tu kalau kawasan tu zoning dia perindustrian you have to expect you punya jalan tu akan you akan share dengan orang-orang uh, yang akan membina kilang-kilang di kawasan tu kilang-kilang kecil macam dekat uh, Teluk paling megarang Kadang-kadang you nampak Ada banyak kilang-kilang Tiba-tiba nampak satu Apa tu uh, Jalur Orang buat rumah Jadi kat situ sama ada You nak melalui Nak pergi rumah Melalui kilang-kilang tersebut Dengan Kadang-kadang pekerja <laughs> density orang luar Lebih banyak daripada orang dalam Jadi kat situ you have to check Okay So Dua saja yang saya apa tu utama bagi saya yang kita kena fikir satu ialah individu nombor dua keadaan tanah ada banyak lagi tapi uh, cukup setakat uh, apa tu 5 minit 6 minit jadi fikirkan apa yang saya cakap ni adakah you setuju dengan apa yang saya cakap adakah yang saya kurang ataupun you nak tanya so soalan you boleh komen di bawah saya tunggu komen you saya appreciate uh, jangan lupa untuk uh, share pada kawan-kawan kalau sekiranya ini uh, memberi kesan ataupun bring value to them. Terima kasih. Jumpa lagi. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan -tip hartana serta kejayaan hartana. jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification tabs serta komen. Kita jumpa lain kali. Ini.